Ajan? Mana ada ajan dalam ni? Tak, ajan yang Ana tu. Ana Fifiti tu. Itulah anak dia. Tak boleh cakap pula tu. Oh, sebab tinga dia bengkak. Itulah kuat lagi. Patut kita api tu dah gerak. Aku dah ambil orang. Yes, kita api tu nak gerak dah. Kena naik kereta api lagi satu. Patut dia macam ni. Tapi slow dia kereta api tu.